Tari. Pagian bulan. Hah? Itu pagian. Okay, hai. Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Hai, untuk yang baru join, akak Miss Kuzi, untuk akak Era Fazlin, akak Ku Azianti, akak Rohaiza, assalamualaikum. Selamat pagi semua. Salam sejahtera, salam bahagia, salam ceria, salam emas Anwar Igawan setiap wanita. Hai hai semua. Okay. Yang baru join tu, semoga kita semua dimurahkan rezeki, sihat-sihat selalu insyaAllah. Okey, untuk hari ni okey, untuk hari ni akak, untuk hari ni kita nak review dekat akak-akak sayang item-item, banyak juga item yang baru restore. Mungkin ada item yang akak mencari, kita dah restore. So akak kena stay tune dengan live Fina untuk hari ni. Okey akak, untuk hari ni akak, untuk hari ni harga kita RM297 lah. Untuk harga hari ni RM297 per gram free upah. RM297 per gram free upah lah. Okey, item-item kat depan ni, tak kisah berapa gram akak beli. 1 gram, 2 gram ke 10 gram, 100 gram, semua harga sama akak. Tak ada harga eksklusif ke apa, tak ada akak. Harga semua samalah, RM297 per gram dah free upah. Okey, subang ring ke ada ke ada akak? Akak nak dewasa. Akak beritahu je nak dewasa ke nak budak. InsyaAllah kita ada. Yang gantung pun kita ada. Alhamdulillah lah, kita dah restock. So kena cepat-cepat lah. Kena cepat-cepat stay dengan live kita. Lepas tu nanti akak boleh log lah nanti kalau ada yang berkenan. Okay. Okay, untuk hari ni akak, kita bersiaran dari Cawangan Emas Kota Tinggi Johor. Siapa yang nak datang ke kedai, kita alu-alukan akak. Siapa yang nak datang ke kedai, kita alu-alukan. Kita buka dari 9.30 pagi sehingga jam 6 petang akak. Sebelah Green Point kedai kita untuk pagi ni. Sebelah Green Point sedia dengan Watson. Okay, hari ni kita ada subang, kita ada cincin, kita ada loket akak, kita ada rantai tangan. Rantai tangan, apa orang kata, Coco King, baru sahaja restock semalam. Kita ada juga rantai leher, kita juga ada rantai tangan perular. Yang ni, yang bajet-bajet pun kita ada kak. Yang jenis bajet tapi yang padu kita dah restock. So, akak boleh terus lock lah berserta dengan harga kalau akak berkenan, okey. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Hai semua, assalamualaikum. Okey, kita minta jangan lupa like dulu, share dulu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, untuk akak yang bertanya akak, kalau akak berminat boleh terus lock item bawah 200 akak untuk akak Rohaiza. Bajet bawah 200, berat 0.62. Untuk subang ring dewasa, bajet bawah 200, bawah 1 gram akak. Item-item bajet akak, boleh grab sekarang, boleh grab cepat dengan kita. Sementara stok masih ada. Untuk yang ni, subang ring dewasa dengan berat 0.62, harga lot RM184. Untuk design ni, okay, siapa yang bertanya, dia punya kebesaran, dia punya besar dia, dia punya lebar dia dalam 2 lebih kurang dalam 1.8 lah kak. Lebih kurang dalam 1.8. Untuk dewasa lah. Untuk budak memang tak sesuai ya. Sebab untuk budak memang terlalu besar lah. Untuk dewasa sesuai. Yang ni harga lot RM184. Dengan berat 0.62. 0.62 gram. Harga lot RM184. Kalau nak boleh LOCK RM184.
Okay, yang baru join tu jangan lupa like dan juga share tau. Jangan lupa like dan juga share. Okay, hai semua. Assalamualaikum. Selamat pagi. Okay, siapa yang berkenan dengan design ni boleh drop komen LOCK184. LOCK184. Lot berserta dengan harga 184, berat 0.62 gram. Design akak, design corak diamond kan, untuk dewasa akak. Lebar ni untuk dewasa lah. Subah ni untuk dewasa eh, ha, sebab design dia besar. Kalau nak boleh LOCK RM184 untuk subang ring dewasa budget. Okay, untuk next item, okay, untuk next item kita juga ada loket kalau akak nak. Ah, loket budget akak. Loket duit shilling budget, loket duit shilling budget berat 1.18 dengan harga lock akak yang ni RM350. Ah, RM350. Kalau nak boleh LOCK RM350. Untuk design ni akak, untuk design ni depan belakang dia pattern sama, pattern bunga raya. Okey, untuk kelebaran dia lebih kurang dalam 1.6 akak. Agak lebar dia punya loket ni. Untuk harga lock RM350, RM350 dengan berat 1.18, lebar 1.5, berat 1.18. Kalau nak boleh LOCK RM350. Nak pakai dekat rantai tangan boleh, nak pakai dekat rantai leher kan. Ah, nak yang besar-besar, nak lebar tapi nak bajet-bajet, boleh ambil yang macam ni akak. Design ni kalau orang ambil biasa sebab dia suka yang lebar-lebar, dia suka yang besar. Ah, boleh ambil yang ni akak. Bajet bawah 400, lebar dapat 1.5. Design bajet lah. Item pun limited, dah tak banyak stok. Kalau nak boleh LOCK RM350. RM350, berat 1.18 gram. Kalau nak boleh LOCK RM350. Boleh. Okay, untuk next item, untuk bis budget akak. Kalau bis budget kita ada yang paling ringan 1.4 akak. Untuk akak Rosna, minta maaf eh. Kalau akak mencari bawah 1 gram, minta maaf. Kita restock yang 1 gram ke atas akak. Kalau bawah 1 gram tak ada. Yang ni nampak besar lah. Nampak besar dan juga lagi tebal. Yang ni berat 1.45. 1.45 berat dia, untuk harga lock RM430. Okey, untuk design ni kalau akak nak pakai dekat semua Pandora boleh akak, boleh, tak ada masalah. Sebab design ni dia punya hole dia besar dalam 0.5. So kalau nak pakai dekat 10 gram punya Pandora ke 3 gram, 5 gram boleh, tak ada masalah. Dia punya corak ni, dia ada corak lah, corak-corak ada corak diamond cut dia, apa ni, dia serang seli lah. Yang ni dia ada chrome, tak suka boleh kuningkan semua. Untuk harga lock yang ni RM430 akak. RM430 dengan harga lock RM430 dapat design besar macam ni. Ada orang, mana tahu kak, ada orang dia pengumpul Pandora. Lepas tu dia nak cari yang besar dia lebih kurang. Kalau akak ada yang berkenan dengan design yang ni, boleh lock dengan kita. RM430. RM430 untuk bis. Bis. Bis bulat. Salam kak, boleh tengok koko perut ular dengan saw gantung love tu tak? Boleh akak, kejap lagi Fina review kan. Rantai leh gila-gila kalau putus boleh sama balik tak? Akak Fazlin Wiwi, boleh akak, boleh. Tapi akak kena WhatsApp dulu dengan admin. Sebab untuk patri barang, kita ada cas lah. Kita ada cas. So kalau kita tengok dulu, kalau boleh sambung kita boleh buat, tak ada masalah. Okay, next item, ada yang tanya tadi rantai tangan ni akak. Rantai tangan Coco King kan. Okay akak, untuk design ni akak, untuk design ni akak Erina tanya review rantai tangan Coco UFO tu ganci kotak. Okay, yang ni kita baru sahaja restock semalam. Yang ni rantai tangan Coco kait. Yang ni Coco kait UFO dia kak. Dia UFO. Untuk design ni akak, untuk design ni berat dalam 36.74. Nampak tak? Ya Allah, memang cantik akak. Design baru, tengah hot. Design memang orang tengah cari lah design ni. Design hot, design panas lagi ni akak. Design gancu petak dengan harga lock yang ni, kalau akak nak boleh lock dengan kita RM10,911. RM10,911. Okey akak, lebar dia dalam, untuk lebar dia ni, lebar dia dalam berapa? Lebar dia dalam 2.5 sayang. 2.5 memang besar. Okey, lepas tu dia tebal, nampak tak? Dia tebal, lepas tu dia besar, lepas tu dia ada pasir-pasir dekat tengah lah. Yang ni koko kait tau, koko kait, orang kata apa?
Kalau kait UFO, untuk design ni lebar 2.5 cm, panjang 19 cm. Harga lot yang ni RM10,911 sahaja. Untuk design ni kalau akak tak suka, tak suka pula. Kalau akak nak pendek, kita boleh potong. Kita boleh potong, nanti timbang berat baru, kira harga baru. Memang lawa kak. Design memang tengah hot lah orang kata. Kalau akak nak grab, dah ada, contoh ada barang patah ke, ataupun kemek, ataupun nak tukar yang baru, nak try in datang kedai, boleh, tak ada masalah. Design ni satu je. Design ni ada satu sahaja kak. Kena gerak cepat. Tapi kalau akak nak potong, nak pergi 16, 17, boleh buat lah, tak ada masalah. Lagi satu, design ni double safety. Sebab apa? Selain gancu kotak, kita juga ada rantai anak. In case lah, kalau macam kita tak perasan, gancu kotak ni loose kan, dia ada lagi safety tambahan. Contoh macam kita pasang rantai anak ni, ada tak akan cepat tercabut lah daripada kita punya tangan. Memang cantik akak design ni. Walaupun dia kosong tapi dia tebal. Nak buat harian, buat basahan boleh, tak ada masalah. Kalau nak boleh lock. Untuk harga lock RM10,911, panjang 19, dengan berat 36.74 gram, melebar 2.5 cm. Kalau nak boleh LOCK, LOCK RM10,911. Belakang dia jenis plain eh. Depan dia berpasir. Memang cantik akak. Lebar pun lebar. Kalau ambil duit, tahu. Kalau kita dah kalut dah. Okay, untuk next item akak, untuk akak yang bertanya, kita juga ada selain daripada koko kait, kita ada juga koko perulah, tapi design UFO lah. Yang ni yang bajet-bajet punya akak. Memang lawa. Untuk design ni akak, tak sampai 2,000 sah. Memang nak cantik, memang lawa. Lebar dia sampai 2 cm. Lebar dia dalam 1.8 cm. 1.8 cm, nampak tak kita pakai? Besar kak, nampak besar. 1.8 cm. Untuk harga lah kak, yang ni RM1,746 untuk kelebaran 1.8, panjang 17 cm, dengan harga lock RM1,746 untuk berat 5.88 gram. Alafina, kalau pergi 16 boleh ke? 15 boleh akak. Kita boleh potong, nanti timbang berat baru, kira harga baru. Orang, ada orang dia suka design UFO sebab design ni dia lebar dekat tengah. Memang cantik. Nak kalau pakai tu nampak besar lah. Walaupun bajet-bajet tapi nampak lebar, memang puas hati pakai kak. Bajet bawah 2,000 saja kak ni. Design ni memang cantik, nampak tak? Lebar pun lebar. Design kalau nak pakai buat harian, buat basahan boleh. Cuma kena hati-hatilah sebab design, untuk design ni design kosong. Tapi kalau nak pakai harian, buat basahan boleh je, tak ada masalah. Cuma kena hati-hati. Okey, untuk yang ni harga lah RM1,746. Lebar 1.8, panjang 17. Untuk harga lah RM1,746. Cincin UFO ada tak? Minta maaf, cincin UFO kita tak ada lagi. Setakat ni kita baru ada rantai tangan sahaja. Ada panjang 15.5 tak? Akak, design ni kalau akak nak potong boleh sayang. Tak ada apa-apa ni? Akak Jihan Najiha, kalau akak nak potong boleh sayang, tak ada masalah. Kita boleh potong, tak ada masalah. Nanti timbang berat baru, kira harga baru. InsyaAllah kita potong sebaik yang mungkin, dan kita akan patri sebaik yang mungkin lah. Cantik. InsyaAllah. Untuk design ni akak, kalau akak nak potong macam biasa, kita akan timbang berat baru tau, kira harga baru. Lepas tu nanti akak tak payah bayar lah. Lebihan tu bukan tak payah trade-in ke apa, akan bayar harga baru lepas potong lah. So kurang lagi daripada harga yang sekarang. Kalau akak potong pun boleh, tak ada masalah. Untuk 15.5 kita consider boleh potong lagi, tak ada masalah. Lepas potong timbang berat baru, kira harga baru. Item limited. Kalau akak minta yang saiz ngam-ngam, tak ada sayang, tak ada. Kita ada ni je sahaja, ada satu saja. Kalau nak boleh cepat-cepat lock akak. Biasa memang item limited ni memang orang berebut lah. So kalau nak boleh cepat-cepat lock dengan kita, cepat-cepat lock dengan kita sementara kita masih ada, sementara barang masih panas lah. Kalau nak boleh LOCK 1746. Mana tahu akak juga nak jadi salah satu orang yang memiliki apa ni, koko UFO, design UFO. Okey, untuk next item. Hai semua, assalamualaikum, selamat pagi. Okey, untuk next item akak, kita juga ada ni cincin. Okey, untuk cincin kita ada cincin apa dah? Oyster. Kita ada cincin pattern oyster akak. Kita ada yang bajet punya lah. Yang sebelum ni kita ada yang paling ringan 8 gram, 12 gram. Yang ni kita ada paling ringan, bajet bawah 1,000. Rantangan mesin gila-gila. Ada kak, ada. Kejap lagi final review kak.
Ada. Untuk akak susi harta tadi, kejap lagi Fina review kan. Okey, untuk design ni kita ada design oyster. Memang cantik, lebar, padu. Cuma dia tak besar sangat lah, tapi sedang-sedang. Untuk ni tapi kategori besar lah ni. Kalau bajet bawah 1000 tapi dapat lebar macam ni, memang cantik akak. Pakai kat jari tengah memang lawa, sesuai. Yang ni saiz 16, harga lot RM748, saiz 16, berat 2.52 gram kalau nak boleh lock lah. Design ni kita boleh resize lah. Kita boleh resize lah, tak ada masalah. Design ni kita boleh resize sebab design ni padu. Kalau nak buat harian, buat basahan, bolehlah kita sagaskan sebab design padu. Tapi design ni nak tak suka kuning, tak suka putih, kita boleh kuningkan semua, tak ada masalah. Cantik akak design ni. Kalau akak nak pergi besar, akak nak pergi 16, 17, 18, kita boleh buat. Saiz asal 16 kalau nak boleh lock lah. Ataupun kalau tangan dia kecil, nak pergi saiz 15, 14, boleh akak, tak ada masalah. Lepas buat saiz, timbang berat baru, kira harga baru, memang cantik akak. Harga lock yang ni RM748 dengan saiz 16. Saiz 16, harga lock RM748. Okey, untuk next item. Nak tengok rantai tangan nombor 2 yang boba tu akak. Yang ni rantai kaki akak. Ni rantai kaki. Kalau akak nak, kita ada yang macam ni boba. Akak Rais Hari akak, kalau akak nak yang ni lah kita ada. Kalau yang nombor 2 ni, yang ni rantai kaki. Okey, untuk next item. Nak tengok rantai tangan lipan boleh. Okey, sebelum tu ada yang tanya rantai leher lipan eh. Orang tangan, kalau rantai tangan mesin tak ada, sorry, Fina salah baca. Untuk akak susi, rantai tangan mesin atau gila-gila budak punya tak ada stok. Yang kita ada rantai leher. Sorry yang Fina ingatkan rantai leher. Okey, untuk akak yang bertanya, akak Sadia dia, kita ada yang macam ni akak, rantai tangan lipan. Yang ni berat 6.51 gram. Panjang 17.5. Harga lot yang ni RM1,933 kalau nak boleh LOCK. LOCK 1,933. Okey akak, design ni ada design kait dua. Design kait dua. Kalau akak nak, akak boleh LOCK. LOCK 1933, kelebaran 0.8 dengan panjang 17.5, berat 6.51 gram kalau nak boleh LOCK RM1,933. Design ni kosong tapi dia jenis tebal lah, nak buat harian, buat basahan, nak buat batal semayang ke boleh, tak ada masalah. Kak memang cantik design ni. Design dia berpasir dekat tengah, belakang dia jenis plain lah. Untuk design ni kalau akan nak potong pergi 16.5 ke 16, kita boleh buat, tak ada masalah. Nak, kalau nak harga lot yang ni RM1,933. Nak tengok saw gantung love tu boleh. Okey, untuk saw gantung love ni kita ada yang paling ringan. Yang paling ringan dalam 7 gram lebih akak. Yang ni cepat-cepat grab juga sebab item tinggal satu sahaja dalam dulang. Okey, ada berapa love ni? 4 eh? Okey, yang ni ada 4 love. Dia ada 4 love sahaja. Tapi yang ni dia corak plain. Dia bukannya corak diamond cut, dia corak plain lah kak. Yang ni harga lock RM2,224 sahaja. Kalau nak boleh LOCK RM2,224 dengan lebar 0.4, panjang 17.5 kalau nak boleh lock sekarang dengan kita. Ni separuh pada ke padu? Kosong. Okey, untuk design ni design kosong tapi dia boleh buat harian lah sebab design dia agak tebal eh. Design dia agak tebal, nampak tak? Dia punya cantuman antara rantai ni pun dia kuat lah. Dia maksudnya tak adalah nipis sangat, dia tebal. So kalau nak boleh LOCK. LOCK 2224, lebar 0.4, panjang 17.5 dengan berat 7.49. Nampak tak Fina pakai? Memang cantik akak. Design ni design dia sekali dengan gantung lah. Memang ramai sangat orang hunting dengan design apa ni, saw. Memang orang kata tak lapuk di zaman lah. Memang sebab sentiasa orang cari. So kalau nak yang ni LOCK 7.49 dengan panjang 17.5, lebar 0.4,
Harga lock RM2,224. Kalau nak boleh lock tau, LOCK RM2,224. Okey, untuk next item akak. Untuk next item kita juga ada loket. Charm. Kita ada charm akak. Yang ni charm love. Bajet bawah RM400 lah. Kita ada charm love. Ataupun akan nak buat lock, nak buat sebagai loket nak pakai kat rantai leher pun tak ada masalah. Yang ni harga lock RM397. RM397. Yang ni dia punya warna dia warna chrome lah. Kalau tak suka kita boleh kuningkan semua kak untuk design ni. Untuk berat 1.34 gram, harga lock RM397. Ah, design anak panah love. Anak panah love memang cantik. Dia cute je, tak besar tak kecil. Depan belakang dia lebih kurang sama eh. Depan belakang dia sama. Lebih kurang apa sama. Nak boleh lock RM397. Untuk rantai leher bajet, kita ada juga akak. Akak boleh pilih lah. Kita ada dua untuk rantai leher bajet. Tapi panjang kedua-dua ni 40 lebih lah. 44. Okay, hai semua. Assalamualaikum. Selamat pagi. Okay, untuk yang first item ni akak. Kita ada rantai leher. Gila-gila padu. Berat 2.52. Yang ni akak berat 2.52 gram, panjang 44, harga lot 748. Untuk akak yang bertanya, akak Fazlin Wiwi, akak kita ada yang paling ringan lah. Kalau akak nak yang bajet bawah 1000, kita ada yang paling panjang 44 cm. Kalau untuk dewasa pakai, paras tulang leher lah. Kalau untuk budak, sesuai. Yang ni panjang 44, 748. Design gila-gila padu. Kalau nak boleh, LOCK 748. Ataupun kalau akak nak yang mesin. Ni pun design padu. Rantai leher mesin. Yang ni panjang 43. Harga lah akak, tak sampai 600. RM555. RM555 dengan berat 1.87. 1.87, panjang RM43 dengan harga lock RM555. Hai semua, assalamualaikum. Jangan lupa ya Allah salah. Jangan lupa like dan juga share jap eh. Apa pula ni? Dah macam mana aku takkan? Sayang sangat ni. Okay, kalau nak boleh lock lah antara item yang akak berminat yang bajet-bajet. Nak bagi hadiah ke, nak pakai buat sendiri ke, tapi nak bajet-bajet boleh lock lah antara dua ni. Untuk design gila-gila, harga lock RM748 ataupun nak design mesin ni, design mesin padu RM555. Dua-dua jenis padu akak. Dua-dua jenis padu. Okay, untuk next item. Okay, hai semua. Assalamualaikum. Selamat pagi. Jangan lupa like dan juga share tau. Jangan lupa like dan juga share. Okay, untuk next item, kita juga ada pulut dakap. Sis, yang paling hujung dua pisau tujuh kaki. Betul lah, kak. Untuk akak Siti Noreha. Betul lah, kak. Yang dua hujung tu, yang belakangan tu rantai kaki lah, kak. Kejap lagi Fina review. Okay, tadi ada yang tanya rantai tangan pulut dakap. Hai semua yang baru join tu, jangan lupa like dan juga share. Jangan lupa like dan juga share. Untuk design ni akak, rantai tangan pulut dakap. Untuk design ni dia ada corak baru lah. Macam corak batik. Seram. Okey, untuk yang ni akak, panjang dia 17.5 dengan lebar 1.4, harga lah RM4,211. Nampak tak design ni? Memang cantik akak. Design ni lebar. Tapi dia jenis kosong akak. Ada jenis stamping lah. Ada jenis stamping. Nak buat harian buat basahan kena hati-hati. Kita ingatkan. Nak buat harian buat basahan kena hati-hati. Sebab design ni design stamping. Kalau nak buat setakat pergi majlis ke, nak pergi kenduri kahwin ke, boleh akak nak pakai. Design ni lebar akak. Bajet bawah 5K. Lebar 1.4. Lepas tu design pulut dakap. Untuk harga lock yang ni RM4,211. Waalaikumsalam. Selamat pagi akak Siti Maimun. Hai Kak Rosnania, Kak Salwa, Kak Siti Maimun, Kak Delima, Kak Natasha, Kak Ayin, Kak Nordian Yati, Kak WY.
Assalamualaikum semua, selamat pagi. Jangan lupa like dan juga share tau. Jangan lupa like dan juga share. Okay, untuk design ni akak. Okay, design ni dia punya corak-corak baru. Untuk design ni akak, design pulut akak, panjang dia 17.5 cm, kelebaran 1.4, berat 14.18, harga lah RM4,211. Kalau nak boleh LOCK, RM4,211. Okay, untuk next item kita ada subang. Yang ni subang untuk siapa dah? Dewasa. Dewasa boleh. Kalau budak boleh. Tapi kalau budak tu macam dah besar boleh pakailah. Untuk design ni, design bintang kat comel je. Cute. Dia set sekali dengan gantung lah. Yang ni RM231. Rantang baby ada tak? Akak, untuk rantang baby, kita ada yang design gajah. Akak nak panjang berapa? Kena tahu berat dulu. Kena tahu panjang dulu. Okay, untuk yang ni akak. Design yang ni, design subang gantung. Subang gantung berat 0.78 gram sampai atas. 0.78 gram, harga lot RM231. Kalau nak boleh LOCK, RM231, berat 0.78 gram. Subang gantung harga lot RM231. Kalau nak boleh LOCK 231. Kita Fina bagi tahu design ni limited tau. Untuk design gantung ni limited. So siapa nak, siapa cepat dia dapat lah. Untuk design ni, kalau nak boleh lock dengan kita RM231. Untuk harga lock RM231. Okay, untuk next item kita juga ada cincin tulisan LOVE, love, love. Okay, untuk design ni kita ada dalam size 21. Yang ni harga lock RM519 akak. Berat 1.75 gram. Design ni design padu akak. Tapi kalau akak nak besarkan lagi, pergi 22, 23, 24 boleh buat akak. Design padu, so kita boleh besarkan. Kalau nak kecilkan pun boleh. Tapi dalam 19 ke 20 kita boleh buat lah. Yang kita ready stock, kita ada size 21. Tulisan LOVE love. Untuk harga lock RM519. Untuk harga lock RM519. Ataupun kalau akak tak nak tulisan, akak nak yang simbol jenis bentuk kan. Kita ada juga yang ni saiz 14. Harga lock RM475 dengan saiz 14. Harga lock RM475. Dia ada love. Ni bukannya batu tau. Dia cuma chrome sahaja. So kalau kita tengok sekali pandang macam batu kan. Tapi sebenarnya dia krom sahaja. Tak suka boleh kuningkan semua. Untuk harga lot saiz 14, RM475, berat 1.60 gram saiz 14, harga lot RM475. Nak tisu? RM475. Kalau nak boleh lot lah. Design pun design padu. RM475. Design padu, boleh buat harian, boleh buat basahan. Okay, untuk next item. Cantik, saiz 13 ada ke si cincin tu? Akak, Desiman, saiz 13 yang mana akak? Nak yang ni ke nak yang mana? Akak Desiman yang mana? Yang love ni ke? Nak ada berapa satu? Kalau akak Desiman nak yang ni, kita boleh kecilkan akak. Kita akan kecilkan lah. Jangan risau, lepas kita buat saiz, takkan nampak kesan akak. Takkan nampak kesan potong ke. Kita akan buat sehabis yang baiklah. Kita akan buat secantik yang mungkin. Tak nampak kesan kalau akak dah resize. Kalau akak nak yang ni, akak boleh lock yang ni lah. Sebab ni ada satu sahaja. Kita boleh kecilkan pergi saiz 13 lah yang ni. Kalau akak nak, akak desi mana, akak boleh lock RM475 untuk design tadi. Okay, untuk next item, kita juga ada rantai tangan boba. Okay, untuk rantai tangan boba ni design-design padu. Design-design padu. Harga lock yang ni akak, Allah, RM997. Berat 3.36. Yang ni harga lock RM997. Design ni design padu. Boleh buat harian, boleh buat basahan lah. Full gold yang ni berat 3.36. Panjang 17.5. Kalau akak nak potong, design ni pun boleh potong, tak ada masalah. Lepas potong, timbang berat baru, kira harga baru. Design ni sweet je, simple-simple. Ada orang ni tak suka yang heavy-heavy kan, nak yang simple, yang nice, yang minimalist. Boleh ambil yang macam ni. Design minimalist. Memang cantik.
Walaupun dia kecil, tak besar sangat, tapi dia design padu lah. Kalau nak pakai buah harian, buat basahan, kita sarjaskan. Sebab design padu, tali tulang bulat padu. Design boba, item pun limited dah, tak banyak stok dah ni. Untuk harga lot yang ni, RM997, panjang 17.5. Harga lot untuk berat 3.36 gram. Kalau nak boleh lot, RM997. Okey, untuk next item, kalau akan nak design yang jenis padu, tapi nak yang jenis, apa orang kata? Jenis tak crowded, boleh ambil yang ni, Pandora. Pandora budget, baru sahaja di stok juga. Panjang 17 cm, harga lot RM745 kalau nak boleh LOCK. LOCK RM745 kalau nak boleh LOCK RM745 sahaja. Untuk design rantai tangan Pandora padu, panjang 17, harga lot RM745. Kalau nak boleh lock sekarang lah dengan kita, sementara stok masih ada. Design ni design padu. Kalau nak tambah charm atau beads, kita boleh buat lah, tak ada masalah. Boleh je tambah, tak ada masalah akak. Kalau nak tambah charm dengan beads kan, nak tambah. Tapi jangan buat banyak lah sebab dia design budget. Tapi kalau nak tambah dalam 2-3 pieces, boleh, tak ada masalah. Yang ni panjang 17 cm, harga lah RM745. Design Pandora padu, bajet bawah RM800. In case kalau nak potong lagi pergi 16, kita boleh buat lah. Nanti timbang berat baru, harga lagi kurang. Kalau nak boleh lah RM745. Okay, next item kita juga ada rantai kaki ya. Yang bertanya tadi, rantai kaki kita ada. Rantai kaki, dia set sekali dengan loceng. Untuk harga lock untuk rantai kaki yang ni, boba juga, dengan boba padu, tali tulang bulut padu. Harga lock yang ni RM1,235. RM1,235. Berat dia 4.16 gram dengan kepanjangan 26.5 cm. Kalau kakinya kecil nak pergi 25, boleh potong, tak ada masalah. Nanti kita akan timbang berat baru, kira harga baru. Design ni dia ada boba 1, 2, 3, 4, 5. Dia ada 5 boba kak. Tapi yang ni boba dia jarak-jarak lah. Tak apa, tak suka putih ni, kita boleh kuningkan, free sahaja. Design boba, rantai kaki boba padu, tahan asap, boleh buat harian, boleh buat basahan. Panjang 26.5 dengan harga lock RM1,235. RM1,235. Okay, untuk next item, kita juga ada cincin. Cincin belah rotan bajet akak. Walaupun dia kosong tapi dia tebal. Bajet-bajet bawah 400, bajet bawah 400 akak. Untuk design ni, untuk design ni belah rotan bajet, berat 1.21. Untuk harga lock RM359 saiz 14 lah. RM359 saiz 14. Design ni tak boleh besar, tak boleh kecil, kena ambil saiz yang ada. Yang ni yang bajet-bajet punya kita dah di-stock tau kak. Saiz 14, dapat jenis lebar. Dapat jenis lebar, dapat jenis yang walaupun dia kosong tapi dia tebal lah. Dia keras lagi, dia tebal. Kalau akak nak, akak boleh lock dengan kita lah. RM359 saiz 14, berat 1.21 gram. Kalau nak boleh LOCK RM359. Hai semua, assalamualaikum, selamat pagi. Jangan lupa like dan juga share. Jangan lupa like dan juga share kita punya live untuk pagi ni. Okay, untuk next item akak. Untuk next item kita juga ada charm Chanel. Yang hujung tu rantai kaki, rantai tangan. Yang hujung sekali tu rantai kaki ya kak. Rantai kaki. Okay, untuk next item kita juga ada charm. Yang ni charm Chanel. Yang ni berat 1.07 gram. Harga lah ni RM317. RM317 ya kak. Yang ni nak buat dekat loket boleh. Nak buat tambahan dekat charm sendiri pun boleh. Tak ada masalah. Kalau nak boleh LOCK RM317, berat 1.07 gram. Depan belakang dia sama kan. Tak suka putih, boleh kuningkan lah kak. Yang ni harga lock RM317 kalau nak boleh lock sekarang dengan kita. Okay, nak review rantang love boleh untuk akak Sherry Ismail. Kita ada design ni akak. Design fashion.
kita ada design fashion. Yang ni berat dia 6 gram tepat, 20 cm, agak kepanjangan dia 20 cm, harga laut RM1,808. Siapa yang suka design minimalist tapi nak yang orang kata nak yang sweet-sweet tapi nak yang nampak kasar-kasar, kak boleh gerak ni. Memang puas hati lah kak. Design ni jarang sangat masuk. Kalau pakai tu kat tangan memang cantik lah kak. Nampak tak? Berapa hari ni segram? Hari ni 297 kak. 297 free upah. 297 free upah. Nampak tak? Dia punya love dia ni memang cantik. Maksudnya dia taklah, dia ada mix lah. Dia tak adalah bulat semata-mata. Dia ada love. Lepas tu dia... apa ni, dah ada bulat-bulat, ada love, ha, memang cantik akak. Kalau akak nak, akak boleh lock dengan kita. Panjang 20 cm ni termasuk extension yang terakhir eh. Kalau tak suka nak potong pergi 17, nak pergi 18, boleh potong, nanti timbang berat baru, kira harga baru. Memang cantik, walaupun design dia kosong tapi dia agak tebal. Kalau akak nak, akak boleh lock dengan kita lah. 6 gram panjang 20 cm dengan harga lock RM1,808. Kena cepat-cepat grab tau, ha, sebab item pun memang orang cari. Akak kena gerak cepat sebelum habis lah. Biasa kalau barang tinggal satu tu memang orang berebut lah. So kena cepat-cepat. Kalau akak betul-betul nak, cukup dengan bajet, berkenan pula tu, akak boleh LOCK. Harga lock RM1,808. Tak pun nak screenshot dulu, malu nak cakap dekat line live. Akak boleh screenshot dulu, nanti akak boleh WhatsApp terus dengan admin. Hari ni Fina tinggalkan nombor admin online Ida. Akak boleh WhatsApp terus dengan admin online Ida. Untuk yang ni harga lah RM1,808. Kalau akak nak potong nanti timbang berat baru, kira harga baru. Okey, untuk next item. Rantai lipan tu panjang berapa Fina? Okey, rantai lipan ni eh. Akak, untuk rantai lipan ni panjang dia 44 cm. Rantai lemesan 3 gram ada tak panjang 44? Okey, boleh akak. Akak Marini minta maaf, rantai leher mesin 3 gram panjang 44. Minta maaf sangat-sangat, memang tak ada stok. Kalau akak nak yang kasar, nak yang padu, akak boleh ambil gila-gila lah. Kalau gila-gila insyaAllah ada. Kalau mesin ke tulang belut, kita memang tinggal banyak yang dewasa. Kalau yang budak, officially banyak yang dah sold out. Kalau nak pun tadi yang 1 gram lah. Dia halus sikit. Okey, akak boleh WhatsApp. Okey, untuk yang item yang seterusnya, kita ada rantai leher. Rantai leher, apa ni orang kata? Rantai leher lipan. Untuk design yang ni, boleh pada 0.5. Untuk harga lock RM1,957 akak. Design walaupun kosong tapi dia lebar. Kalau untuk mak-mak kan, dia tak nak yang panjang-panjang sangat. Takut anak tarik ke apa, nak pakai ngam-ngam. Boleh ambil macam ni, 44 untuk dewasa paras tulang leher dah. Okey, kalau akak nak boleh lock yang ni RM1,957. Design dia berpasir, belakang dia jenis plain sahaja. Untuk harga lock yang ni RM1,957, panjang 44, lebar 0.5 dengan berat 6.59 gram. Ni pun kalau nak cepat-cepat grab. Item biasa yang bajet-bajet bawah RM2,000 tapi dapat yang lebar memang laju sangat orang cari. Akak boleh screenshot dulu siapa-siapa yang nak. Boleh screenshot. Biasa item limited memang orang akan carilah. Kalau akak nak, akak boleh screenshot dulu tau. Boleh screenshot dulu, nanti beritahulah dengan admin. Akak nak tengok dulu ke, ataupun nak datang esok ke, nak datang hari ni, tapi nak trade in barang, boleh, tak ada masalah. Kalau nak boleh lah, 1957. Item kita tak janji untuk bertahan lama. Biasa item-item panas ni memang cepat sangat sold out. Okey, rantai leher Pandora untuk akak Mas Linda. Kita ada ni pun tinggal satu. Bukan nak tipu tapi memang tinggal satu. Ni pun masuk satu pieces je dalam dulang. Yang ni berat dia ni akak. Okey akak, yang ni berat dia bawah 2000. Bawah 2000, design padu. Design padu. Panjang dia 50 cm lah. 50 cm ni standard dewasa, 50 cm. Harga lot RM1,960. Panjang 50 cm, standard dewasa. Berat 6.60, panjang 50 cm, harga lot RM1,960. Design padu akak, Pandora padu. Dah lah jenis tebal, padu pula tu. InsyaAllah kalau pakai tahan lama, dia design tahan lama. Sebab design ni antara design padu dan juga tebal eh. Orang suka Pandora sebab dia design dia padu, lepas tu plus dengan dia tebal. Kalau nak boleh lock RM1,960. Kalau nak boleh lock RM1,960. Kalau nak boleh lock RM1,960. Ataupun nak screenshot dulu pun boleh untuk design ni. Kita bagi screenshot lah. Biasa item-item yang orang cari ni, akak boleh screenshot dulu. Nanti akak boleh WhatsApp terus dengan admin eh. Kalau akak berkenan boleh lock
boleh WhatsApp dulu. Akak boleh screenshot dulu, nanti boleh WhatsApp dengan admin. Tak pun kalau nak log terus dalam live pun boleh, tak ada masalah. Okay, untuk next item kita juga ada design, orang kata apa? Design kayangan eh? Kayangan? Design besar ni apa kata? Besar. Tak, kalau besar ni cakap aku bukan kayangan. Okay akak, design-design lebar ni kita ada. Size 12, harga lot RM1,425 akak. Ini jenis lipan lah, pattern lipan. Tapi dia lebar sayang, lebar. Untuk lebar yang ni, dia punya lebar dalam 1 point. Okay, lebar yang ni dalam 1.5. Hai yang baru join, jangan lupa like dan juga share akak. Hai semua, assalamualaikum. Yang baru join, jangan lupa like dan juga share. Okey, untuk ini berat 4.80 gram. Size 12, harga lot RM1,425. Memang cantik. Design ni pun, aduh ya Allah. Design dia tebal lah kak. Nah, boleh buat harian, boleh buat basahan. Dia bukan jenis longkang dia jenis tebal. Kalau pakai satu ni pun dah cukup dah. Pakai kat jari tengah. Memang cantik lah kak. Tapi Fina tak muat lah. Memang lawa kak. Design dia lebar. Lebar 1.5 kak. Bajet bawah RM1,500. Ah, bajet bawah RM1,500 dapat desain padu lah. Harga lot RM1,425, size 12 dengan berat 4.80, size 12, harga lot RM1,425. Okay, untuk next item, kalau akan nak desain yang lain tapi nak yang lebar, kita dia macam ni. Ah, yang ni bajet bawah RM1,000 lah kak. Bajet bawah RM1,000. Yang ni besar kak, size 23. Size 23, harga lot RM819. RM819, size 23. Berat 2.76 gram, size 23. Harga lot RM819. RM819, size 23. Berat 2.76 gram, size 23, harga lot RM819. Kalau nak boleh LOCK RM819. Design ni tak boleh besarkan tau, sebab design dia kosong. Tapi design ni size besar lah, size besar, size 23 kak. Kalau nak boleh lock tau kak. Tak pun boleh screenshot dulu. Biasa jarang sangat masuk size-size besar. Yang ready stock size besar. Yang ni size 23. Kalau nak screenshot dulu pun boleh untuk size 23. Harga lock RM819. Okay, untuk next item kita juga ada subang budak. Untuk subang budak yang ni kita ada dalam harga lock 100. Allah, minta maaf kak. Kalau nak size kecil tak boleh sebab design ni kosong. Ada lain ke? Akak nak saiz berapa kak? Akak Nur Anida. Sekejap. Akak nak Nur Anida nak saiz berapa? Sebab design ni kosong. Tapi kalau akak nak design. Kalau akak nak yang saiz yang akak nak ada tu, nanti kita beritahu. Sebab kita ada lagi satu lah. Kita ada lagi satu design ni. Akak beritahu dulu saiz apa akak nak. Okay, untuk next item kita juga ada subang budak. Untuk yang ni harga lah RM118. RM118, yang ni untuk baby boleh, untuk budak setahun boleh pakai lah. Sebab design ni dia kecomel je, kecil je, nak bagi hadiah ke boleh, tak ada masalah. Kalau saya 15. Kejap eh, kalau akak Anida, kalau ada nanti kita bagi tahu. Okey akak, untuk yang ni saiz subang ring untuk budak, baby boleh pakai. Berat 0.40, harga lot RM118. RM118 kalau nak boleh LOCK RM118. Okay, next item kita juga ada loket. Yang ni kita ada loket. Loket, apa ni orang kata? Loket, sempua, love sempua. Alhamdulillah. Kita ada loket sempua. Okay, untuk loket sempua yang ni akak. Loket sempua. Kita ada dalam harga lot RM519 kalau nak boleh LOCK RM519. Untuk design ni, dia ada satu juga dalam dulang. Kalau nak boleh lot lah, ada orang dia suka pengumpul, peminat setia sempua. Dah ada banyak dah nak kumpul lagi, boleh akak, boleh ambil ni. Sempua love RM519, kalau nak boleh lot RM519. Akak, sorry.
Akak Nur Anida, sorry sangat-sangat akak. Ada lagi satu tu tapi saiz 21. Besar-besar kak. Sorry sangat-sangat. Saiz 15 tak ada. Sebab tak boleh nak kecilkan tu. Sebab design kosong. Okey, untuk Aiman Haziq bertanya, rantai tangan sahur ni kita ada dalam berat 6.82. Harga lot yang ni 2025. Lebar 0.6, panjang 17. Yang ni tak ada gantung eh. Dia tu kosong. Tak ada gantung. Yang ni panjang dia 17 cm. Harga lot 2025, berat 6.82. Kalau nak boleh lot RM2025. Okey, untuk next item kita juga ada ni cincin rose. Cincin rose, ya Allah. Cincin rose ni pun memang menjadi kegilaan orang lah sebab design dia lebar. Ada orang minat pattern lebar-lebar, nak yang bajet-bajet tapi yang lebar-lebar. Yang ni bajet bawah RM1,100. Yang ni untuk harga lot RM1,095, saiz 14. Saiz 14, saiz 14, harga lot RM1,095. Ha, design ni kalau nak kecilkan pergi 13, 12 boleh buat. Ataupun kalau nak besar pun, besarkan pun boleh. Sebab design dia tebal eh. Design dia tebal, nampak tak? Belakang dia, finishing dia memang lawa. Selesa pakai dia lah tebal. Lebar, selesa pakai akak. Untuk yang ni, harga lot RM1,095, saiz 14 dengan berat 3.69. Okay, untuk next item, yang ni pun kita ada, Subang. Subang budak sekolah rendah ke menengah boleh pakai lah. Kalau ada maju pun boleh pakai. Sebab kalau telinga Fina pun muat yang ni. Yang ni 145 kak. 145. Berat 0.49 gram. Harga lot RM145. Kalau akan nak love pula. Love pun kita ada. Love ni kita ada corak diamond kak. Harga lah RM424. Harga lah berat 1.43. Harga lah RM424. Okay, untuk next item akak. Untuk next item kita juga ada Subang katup untuk dewasa. Subang katup dewasa. Subang katup dewasa. Yang ni bila masa lagi belakang? Yang ni harga lot RM751, harga lot RM751, berat 2.53 gram kalau nak boleh LOCK751. Okey, untuk next item kita juga ada cam LV. Yang ni cam LV 338, berat 1.14 cam LV, harga lot RM338. Ataupun kalau akan nak loket ke Rawang Love, harga lot yang ni ni yang paling bajet lah yang kita ada, bawah RM500. RM406, loket Love Kerawang, berat 1.37, harga lot RM406. Untuk next kita juga ada cincin. Untuk cincin ni, cincin apa ni? Design Kerawang juga. Untuk design ni, bajet bawah RM800, saiz 10 akak. Ha, lebar design ni. Saiz 10, design padu, harga lot RM754 dengan berat 2.54. Cantik lah. Saiz 10, harga lot yang ni. Saiz 10, RM754. Kalau nak boleh lot, RM754. Okay, untuk next kita juga ada Subang Ray-Ban paku. Yang ni harga lot RM454. Berat 1.53 gram. Okay, next item kita juga ada cincin. Okay, untuk cincin ni kita ada belah rotan cincin, saiz 19, harga lot RM380, berat 1.28. Dan last sekali kita ada rantai tangan, rantai kaki gila-gila padu. Rantai kaki gila-gila padu, berat 2.19, panjang 26. Harga lot RM650, design padu. Tapi dia halus sikit lah. Design padu akak design ni. Kalau nak potong pergi 25-24 boleh buat, tak ada masalah. Nak buang loceng boleh buat, tak ada masalah. Untuk harga lot RM650, untuk panjang 26, berat RM2.19. Okey kak, kak, sampai sini saja kita punya live untuk pagi ni. Minta maaf yang mana ada yang terkurang ke terlebih. Minta maaf yang tak baca komen ke terlepas, terkasar bahasa ke, minta maaf sangat-sangat. Okey kak, mana yang kak berkenan tadi, Fina dah review tapi akak terlepas pandang, baru masuk live. Tak sempat nak join, akak boleh recap balik kita punya live. Nanti ada yang berkenan akak boleh screenshot dan WhatsApp terus admin online Ida. Sebab Fina dah tinggalkan nombor admin online Ida. Bila-bila akak boleh WhatsApp terus lah. Boleh WhatsApp terus untuk tanyakan item yang akak minat. Okay.
Terima kasih semua. Bye. Assalamualaikum.